So, masalah air masuk dia terus keluar disebabkan, okay, saya buka ni. Saya ambil air. Saya masukkan air kat dalam ni. Saya masukkan air lagi. Okay, hai, assalamualaikum. Saya Hairul Wikul. Dalam spontan DIY kali ni saya nak sharekan apa tau. Sharekan satu masalah yang ramai orang menghadapi. Benda apa tu? Okay, bendanya simple je. Air masuk, dia terus keluar. Ataupun air tu meleleh je keluar. Maksudnya macam mana? Contohlah eh. Kita masukkan air dalam washing machine. Dia masukkan air dalam washing machine. Tak ada isu. Isu dia adalah air ni. Okay, contohlah. Contoh ni adalah hose. Contoh ni adalah hose. Allahuakbar. Hose tu, air tu keluar je dekat hose ni sikit, sikit, sikit. Kalau anda buat rendap, sampai besok masalah tu tak selesai. Okey, apa masalah dia dan macam mana cara nak selesaikan dia? Saya nak sharekan dengan anda dalam spontan DIY kali ni. Sebelum tu, siapa-siapa yang lihat video ni di YouTube channel saya, jangan lupa subscribe channel ni terlebih dahulu. Kemudian bantu saya share video ni supaya lebih ramai orang dapat lihat. Tapi, kalau anda lihat video ni di Facebook page saya, jangan lupa like saya punya page. Dan juga jangan lupa sharekan juga video ni kepada rakan-rakan anda yang lain. Alright, jom kita mulakan. So, masalah tu dekat mana tau? Masalah tu simple je. Masalah tu duduk kat belakang sini. Anda kena buka cover belakang ni. Okay, first sekali anda kena buka cover belakang ni. Senang je, buka. Selepas tu, anda nak kena buat apa? Anda kena cari hose ni. Kena cari hose ni. Bermaksud cari tu, anda tengoklah dekat tepi ni. Kadang-kadang ada setengah washing machine, dia datang daripada belakang. Ada setengah washing machine, dia datang daripada kanan. Ada washing machine datang daripada kiri. Jarang ada washing machine datang daripada atas. Gurau. Jangan stres sangat. So, jadinya, bila kita dapat hose ni dekat mana, bermaksud kita akan dapati, kita akan jumpa hose sambungan di bahagian dalam dia ni. Haa, ni. Hose sambungan di bahagian dalam dia ni. Okay, dia akan membawa anda ke bahagian satu barang tu, dia panggil stopper valve macam ni. Bermaksud, hose tu, dia akan bersambung macam ni. Okay. So, saya tak payah tunjuk kat bawah. Saya tunjuk kat sini supaya anda nampak dengan lebih jelas. So, masalah air masuk dia terus keluar disebabkan, okay, saya buka ni. Saya ambil air. Saya masukkan air kat dalam ni. Saya masukkan air lagi. Saya masukkan air lagi. Bermaksud, air ni tidak boleh disimpan. Air ni terus meleleh ke bawah sebab stopper valve dekat bahagian dalam ni terbuka. Tengok eh, stopper valve ni bila saya tarik sikit, boleh nampak kan ya, fokus pada sini. Nampak tak air tu keluar? So, bermaksud, bila washing machine anda, air tu meleleh je keluar macam tu, dia tak boleh simpan. Bermaksud, masalah tu duduk dekat bahagian sini. So, anda kena buka stopper valve ni. Ambil flat screwdriver ke, Phillips screwdriver ke, apa-apalah. Pusingkan dia ni. Okay, pusingkan dia ni. Tarikkan dia keluarkan. Masalah tu dekat bahagian getah ni. Getah ni, nama dia barrel. Barrel ni boleh tukar. Macam mana spelling dia? Saya pun tak tahulah. Okey, nama dia barrel. Kalau nak tahu lebih lanjut mana nak dapat ni, anda boleh WhatsApp saya di talian 012-7141639 ataupun anda boleh beli alat ganti ni dekat hairulviku.com. Jom saya tunjukkan berapa banyak barrel ni ada. Okey, saya cari jalan depan. Okey. So, ini kedai saya. So, kedai saya memang jual alat ganti peti sejuk dan mesin basuh saja. Kita buat secara online juga. Okey. Barrel duduk sini. Okey. So, maksud getah ni, getah ni, pak ni, banyak ni. Kan? Ada banyak jenis getah. Kalau anda nak dapatkan getah ni, anda boleh WhatsApp saya. So, macam mana cara nak tukar dia? Macam ni cara nak tukar dia. Teknik dia. Satu jangan, dua tangan, kuku cengkamkan dekat sini. Kuku cengkamkan dekat sini, tarik keluar. Macam tu. Tarik keluar dia. So, anda boleh tukar getah ni. Ambil gambar WhatsApp team saya di talian 012-7141639. Bila dah dapat, contoh team saya postkan getah ni kepada anda. Contoh mana getah dia. Okay. Contohlah ini getah dia. Saya ambil. Cara nak masuk dia, masukkan kat sini. Okay. Susah sangat lah. Masuk sini. Tak payah letak minyak. Kalau nak letak minyak pun boleh. Okay. Tekan dia masuk dia. Tapi. Okay. Tapi. Kalau anda dah buka ni, anda tengok spring kat dalam dia ni. Spring kat dalam ni dia dah berkarat, dah tak cantik. Anda tukarkan sekali spring ni kepada spring yang baru. Ha, spring tu macam mana rupa dia? Macam ni.
Spring ni pun ada jual. So bermaksud kedai kita ni memang lengkap menjual alat ganti peti sejuk dan mesin basuh. So anda boleh pasang balik. Pasang, tekankan dia ni semula, masukkan. Dah selesai dah masuk. Senang kan? Masukkan dia je. Lepas tu anda boleh pasang balik stopper valve ni masuk. Ikatkan semula. InsyaAllah masalah air masuk terus keluar, selesai. Simple kan? Simple sangat. Saya harap dalam spontan DIY kali ni saya dapat membantu anda, dapat memberi info kepada anda. Kalau video ni bagus, bantu saya share video ni supaya lebih ramai orang dapat lihat, supaya lebih ramai orang dapat DIY, supaya lebih ramai orang dapat jimatkan kos dia. Faham tak maksud saya? So, itu sajalah daripada saya. Saya Hairul Fikul. Assalamualaikum. Bye-bye. Dah. Okay, so dah tonton dah video yang saya hasilkan tu. So sekarang ni saya tengah buat satu program, iaitu program pengiklanan dan juga sponsor, sponsorship. So jadinya mana-mana founder, mana-mana yang mereka yang ada produk nak saya promotkan dalam video-video yang saya buat seperti tadi, anda bolehlah hubungi saya, contact di number telefon di bawah ni. Okay, insyaAllah sekarang kita tengah buat promotion. Nak tahu maklumat lanjut, contact di nombor di bawah ni. Alright.